Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi terima kasih kepada semua yang hadir tepat waktu ni. Uh, jadi hari ni ya, eh, kita akan mula kita punya PDP untuk subjek fizik lah. So chapter yang pertama ni, nota saya dah bagi semalam. Saya bagi nota awal tu uh, untuk tak adalah awal sangat ya, eh, tapi bolehlah awak nak tengok-tengok dulu apa kandungan. Yang ada dalam nota tu sebelum kita kelas Jadi sebenarnya sepatutnya sebelum kelas awak dah buat preparation Lepas tu sewaktu kelas awak dah ready dengan soalan-soalan yang Awak nak tanya dengan saya Berkaitan dengan apa yang kita nak belajar pada hari ni So hari ni kita ada 2 jam daripada pukul 8 patutnya tadi uh, Sehingga pukul 10 Saya punya plan sekarang uh, Saya nak Mengajar sekejap Kemudian kita rest dalam 10 minit. Saya nak awak buat soalan dulu sendiri. And then kemudian awak masuk balik. Kita tengok balik macam mana. Uh, lepas awak buat soalan tu boleh ke tidak awak buat soalan. Lepas saya bagi. Lepas saya, lepas saya mengajar lah. Eh. Hmm. Okay. So sekejap eh. Saya nak buka nota sekejap. Okay. Saya dah lama cuti ni lembab sikit. Okay, hari ni insyaAllah saya nak cover subtopik 1.1 dan 1.2 saja. Sepatutnya dalam uh, topik 1, Sepatutnya dalam topik satu, um, topik 1.3 ni kita tak bincang dalam kuliah ataupun dalam dalam tutorial lah ya, sebab ini sebenarnya adalah berkaitan dengan amali. Okey tapi saya akan terangkan juga tapi mungkin bukan hari ini mungkin esok. So hari ini target saya 1.1 dan 1.2. 1.1 berkaitan dengan dimension of physical quantities okay, ini untuk pelajar, pelajar S4S. Semasa lepas dia tak belajar benda ni. Dimension of physical quantities. 1.1A. Saya hari ini saya nak define dimension. B. Determine the dimension of derived quantities. Dan C. Kita nak verify the homogeneity of equation using dimensional analysis. So itu pada subtopik 1.1. Walau bagaimanapun, Ha, jika awak tengok pada nota kuliah. Yang ini sebab tu saya minta awak print nota ni ya. Eh, sebab penting awak print dulu. Uh, sebelum ku, kelas ni. Berapa ramai yang dah print? Ya. Ha. ha, ramai print. Okey. Yang tak print nanti lepas ni. Lepas ni kita print. Okey. Lepas ni print. Lepas ni insyaAllah saya akan bagi dengan lebih awal lagi boleh eh. Um, saya pun sebenarnya tak ada berapa nak prepare sangat untuk lesson kita yang pertama ni sebab ada urusan peribadi saya weekend ni. Saya tak boleh nak fokus. Jadi apa-apa kekurangan saya harap awak semua top up lah kekurangan saya dengan soalan awak dan awak tolerate lah kesilapan saya pada hari ni. Mudah-mudahan kalau awak buat silap akan datang saya pun akan tolerate juga. Okey. So, kalau kita tengok dalam subtopik 1.1 walaupun tajuknya adalah dimension of physical quantities, nota saya tidak saya mulakan dengan dimension terus. Okey? Dimension dalam nota saya bermula daripada muka surat 6. Ah, ha, jadi dalam muka surat 1 2 3 4 dan 5 saya hanya bercakap tentang unit sahaja terlebih terlebih dahulu. Okey, kenapa? Sebab dalam fizik ni unit amat pen, amat penting. Okey, saya nak share benda lain kejap. Okey, sebab kalau kita salah unit dalam exam fizik, awak tulis buat pengiraan betul sekalipun, pandai sekalipun awak buat pengiraan, awak tak ada unit, maka markah awak tetap akan kosong. Okey, tak kira lah awak pandai macam mana pun kalau awak tak letak unit, sama je markah awak kosong lah. Jadi bodoh juga kalau tak letak, tak letak unit. Jadi kita kena tahu unit. tu yang pertama. Yang kedua, kita kena tahu bagaimana nak convert unit. so sebelum kita bincang dimensional analysis, uh, dimension, kita akan bincang dulu unit dan juga unit con, unit conversion. Okey. So dalam fizik, Nama topik pun physical quantities, quantities physical. Okay, dalam fizik kita ada uh, kita boleh bahagikan kuantiti ni kepada dua kategori lah. Yang pertama sekali base quantities. Base quantities ini adalah kuantiti asas. Kuantiti asas ini tidak bukan uh, kita tak dia dia adalah kuantiti yang paling asas. Kita dia bukan daripada gabungan apa-apa kuantiti yang lain. Ha, contohnya panjang, length. Length unit dia meter. Masa, masa unit unit SI dia adalah second. Okey. So yang ini sebenarnya yang ini sebenarnya adalah SI SI unit. Okay, standard unit. Okay, SI unit. Mass kilogram. Electric current, semasa depan kita akan belajar electric current, unit dia ampere. Itu adalah base, base unit. Temperature, walaupun kita biasa guna degree Celsius dalam kehidupan kita, tetapi dalam SI unit, temperature unit dia adalah kel, Kelvin. Amount of substance, awak akan banyak guna dalam kimia. Yang ini unit dia, mol Dan luminosity, yang kita takkan pakai sampai bila-bila dalam SEM ni adalah kandela. Okey, cuma saya nak tekankan kat sini apabila awak sebut kadang-kadang eh, bila awak buat presentation kalau awak menulis tak ada masalah lah kalau awak sebut ok kalau awak letak 100M uh, 3S 4KG 5 ampere contohnya eh. jangan sebut 100M kita kena sebut 100 mi meter. 3 second. Ha, kena sebutlah 3 second, jangan sebut 3S. Ya ini kalau ada satu unit, biasanya kalau ada dua unit macam derived quantity ni saya biasa perhatikan pelajar saya dia sebut ha, contohnya velocity. Derived quantity velocity. Velocity ni kita derive unitnya daripada base quantity. Okay, velocity sama dengan displacement over over time. Jadi unit bagi displacement adalah meter. Unit bagi time adalah se second. Itu yang kita dapat unit bagi velocity adalah meter per second. Okay. So unit bagi velocity meter per second. Kadang-kadang uh, saya dengar bila buat presentation ataupun buat video uh, dia akan cakap 5 uh, ms negative 1. Uh, itu tak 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 betul cara kita sebut. Kita jangan sebut ms negative one. Sebaliknya kita mesti sebut unit dia meter per second. Ha, nah, ni. Ini cara sebut. Yang SI unit ni ini cara se sebut. Abbrevi abbreviation adalah cara kita tulis dalam pengiraan pengiraan kita. Okay. Uh, Direct quantities ni ada banyak. Ada banyak. Okay. Tetapi dalam nota saya, saya tulis kat situ. Saya tulis kat situ apa saya tulis kat situ. Table 1.2 list many derived quantities and their units in terms of base unit. Okay. So maksudnya ini adalah sebahagian saja derived quantities dan ini adalah derived quantities yang biasanya kita gunakan dalam syllabus kita. Okay. Bagi acceleration unitnya adalah meter per second square. Sebut macam tu. Work unit dia adalah joule force newton pressure pascal energy sama unit dengan joule okey energy eh sama sama unit dengan work eh ha, yang ni joule power unit dia adalah watt dan frekuensi unitnya adalah hertz okey dalam pengiraan bila awak tulis ah ha, ini penting unit mesti guna unit yang yang ini jangan guna unit yang lain Okay, contohlah eh, contoh. Kita tengok force. Kita dah tahu unit Newton. Okay, tapi ada pelajar yang tulis, ah uh, instead dia, dia pandai lah dia bukan tak pandai, dia pandai. Okay, dia kira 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 dapat force sama dengan 3.2 Newton contoh. Uh, okay, yang ini kalau dalam exam dapat betul. Tapi ada pelajar, dia pandai, dia tulis F Force sama dengan 3.2 kg meter per second square ha, Dia cakap macam tu Jadi kalau kita ikutkan Kalau kita ikutkan eh Eh sama je lah benda ni Okay Kalau ikutkan sama Tetapi bila dalam exam Bila awak tulis unit force Awak hanya boleh guna unit Newton sahaja Jangan guna unit yang ini Okay Adakah ini satu benda yang diterima pakai di mana-mana di -mana, dunia ke apa ke? Sebenarnya tidak. Okey. Pada saya kedua-dua ini adalah sama dan betul. Ha ini awak kena jelas. Tapi pernah sekali ya, eh, pernah sekali ini jangan bagi tahu orang dalam exam yang bawah ni dia tak terima. Ha yang kg meter per second square ni ketua pemeriksa tak nak terima okey sebab apa pasal dia punya selera tak kena dia nak newton newton ha jadi kalau nak selamat kita ambil yang ini kita ambil terus unit yang biasa kita pakai walaupun kalau saya cakap saya jadi ketua pemeriksa kg meter per second square pun saya terima juga okey so sekarang kita dah tahu base quantity sekarang kita dah tahu derived quantities itu apa yang saya sebut apa yang dah ada dalam nota apa yang awak kena buat sekarang adalah awak kena biasakan diri awak dengan unit-unit ni -unit. mesti biasakan jangan tersalah unit jangan tak tahu unit ah ha, rugi kalau kita tak tahu unit jadi saya bukan nak suruh awak hafal uh, unit ni macam awak hafal surah dalam kitab suci tidak tapi biasakan pengiraan tengok unit biasakan dalam diri awak menulis nombor mesti ada unit baik awak tulis information list of information dalam soalan baik awak tulis jawapan akhir baik awak tulis uh, jawapan intermediate answer mesti tulis unit dan biasakan jangan tinggal bila awak dah biasa menggunakan unit ini dan tulis unit ni, insya Allah awak akan ingat. Kalau saya kata, kalau saya kata balik ni hafal benda ni semua. Boleh jadi awak akan lupa kalau awak tak kekal menulis unit dengan betul dalam dalam pengiraan. Ha, okay. Jelas tak ni saya cakap seorang-seorang ni ada yang dah tidur tak? angkat tangan tak jelas tak ni? Jelas. Ha. Jelas. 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 Ha, okay. Ha, ingat. Unit, unit. Unit. Kalau face to face, siapa yang bawa cikgu saya nak check? Saya tengok tak ada unit, saya kata saya tak nak check. Senang je, betul ke, salah ke, pengiraan saya tak nak check. Tak ada unit. Ha, jadi unit kena ingat. Okay, seterusnya, sebelum saya nak ajar convert unit, ha, harapnya masih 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 ni lagi saya tahu oh, penat ni ha, dengan saya membebel saya sedar saya insaf benda tu tapi bersabarlah. Eh. Menuntut ilmu ni memang kena bersabar. Baru sampai prefix ni. Eh. Okay. Jadi, dalam fizik ni, fizik ni satu topik yang kita bincangkan sebesar-besar benda. Contoh benda yang besar kita bincangkan planet. Wah, kita kata radius of the earth is 6 times 6 exponent. 6 uh, to the power of 10, 6 uh, times 10 to the power of 6. Uh, kilometer, besar-besar. Uh, objek yang kita kaji besar-besar, objek yang kita kira galaksi, bintang, jaraknya jauh-jauh, juta kilometer, juta cahaya, ha? tahun cahaya kita pakai. Ha? Jadi, kalaulah kita nak tulis nombor-nombor yang besar-besar itu, macam kita tulis satu, dua, tiga, satu, dua, tiga, sampai satu juta, gigih lagi, sampai satu bilion ha? gigih lagi kita nak tulis kosong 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 kosongnya Okay tapi macam mana kita nak buat pengiraan dengan mudah tak boleh lah kalau kita nak letak banyak kosong macam ni Okay jadi kita perlukan apa prefix ha. jadi ada nombor-nombor atau kuantiti-kuantiti ini yang kita tulis dengan prefix ha. ok benda besar sudah hal dah, dah satu hal dalam fizik ni bukan saja sebesar-besar benda kita kaji. Benda sekecik-kecik. Atom. Dalam atom ada elektron. Dalam elektron ada apa? Gluon. Dalam ini. Sekecik-kecik benda. Pun kita. Kita kaji juga. Jadi kalau kita nak tulis kosong. Poin kosong. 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 Satu. Contoh. Saiz satu atom. Satu darat sepuluh kuasa negatif sepuluh kan? Jadi selesai kita. Tak cantik. Buruk. Ha, bu, buruk. Jadi sebab itu kita ada pre, prefix. Prefix ini adalah cara untuk kita tulis nombor yang besar sangat ataupun nombor yang kecil sangat ha, dengan cantiklah. Contohnya. Ha, contohnya. Tera. Ha, ini prefix Tera. Tera ni maksudnya darab sepuluh kuasa dua 12. Maksudnya kalau darab 10 kuasa 12, awak tekan pada kalkulator awak. 1 darab 10 kuasa 12, mana kalkulator saya? Awak tak nampak kan kalkulator saya kan? Tu. Ya, ya setahu aku tak nampak sabarlah. <laughs> okay ah ha, 1 darab 10 kuasa 1 darab 10 kuasa 12. Ah ini kena tahu pakai kalkulator ni. Jangan nak masuk prefix pun tak tahu ni. Ah eh. ha, 1 darab 10 kuasa 12 ni ada berapa? Dah dia tak nak tukar pula. Biasa dia boleh tukar je jadi Kosong kan? Well, satu, satu eksponen enam tu. Ha, okay. Satu eksponen enam ada banyak kosong kan? Ha, jadi, kita boleh tulis instead of satu kosong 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 kosong, kosong, kosong kita boleh tulis sebagai satu eksponen enam. ah ha, begitu juga dengan nombor-nombor yang kecil. Satu eksponen negatif dua sebagai contohnya. Eh, satu eksponen negatif dua satu eksponen negatif 9 contohnya. Ha? Satu eksponen negatif 9. Ha, okay. ha, ini boleh kita boleh kita tulis sebagai Okey, kalau biasanya macam ni lah. 0.123. Ada banyak. Dia punya kosong kan? Ada 9 ke apa? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ada 9 titik perpuluhan kat itu. Ha? Jadi satu eksponen negatif 9 kan? Ha, tapi kita boleh tulis sebagai 1 darab 10 kuasa negatif 9. Nah, ini dalam kalkulator kita tahu cara-cara cara kita nak tulis lah. Okay. Ha, so, faham benda tu. Okay. So, yang prefix ni kena hafal. Kena hafal dan biasa kan. Okay. Ada juga antara pelajar saya yang keliru. Kilo dengan mili pun dia keliru lagi. Bergaduh-gaduh kadang-kadang. Bergaduh-gaduh saya dengan student. Apsal kilo letak eksponen negatif tiga apa semua. Ha? Mikro dengan mega pun dia keliru juga. Ah ha? uh, ini jangan. Jangan keliru kan. Okay. Make sure awak tahu prefix ini. Hafal prefix ini. Sentiasa rujuk prefix ini. Dalam pengi, dalam pengiraan. Okay. Itu sajalah bab prefix. Uh, okay. Alhamdulillah. Okay. So Sekarang. Saya nak convert unit pula. Okay. So, macam mana nak convert unit? Pasal apa kita nak convert unit? Ha, pasal apa kita nak convert unit terlebih dahulu? Kenapa nak kena belajar convert unit? Ada cikgu-cikgu yang akan cakap bahawa dalam fizik kita mesti pakai SI unit. Mungkin itu adalah betul untuk setengah-setengah silibus. Ha, contoh, mungkin silibus SPM, mungkin semua SI unit dan sebagainya. Ha? Tapi sebenarnya dalam fizik kita bukan nak kena pakai SI unit. Kita nak kena pakai unit yang konsisten dalam pengiraan kita. Ha. Kalau satu kuantiti dalam equation itu kita pakai SI unit, semua kena pakai SI unit. Tapi ada kalanya juga contoh dalam chapter optik nanti, ha, lens, lens dia tak dia bukan satu benda yang besar, ha. lens kadang-kadang dia punya focal length dia dalam sentimeter. Sentimeter bukan SI unit, tapi bila kita gantikan dalam equation, kita gunakan saja sentimeter itu dengan syarat semua kuantiti yang ada dalam equation itu unitnya sama Yang ini Sentimeter Jadi kita kena convert Lu Bila soalan bagi Information Kita kena tengok Information yang soalan bagi itu Adakah uh, Consistent unit yang diberi dalam dalam soalan tu Okay So macam mana kita nak convert unit So mari kita terus tengok example 1 boleh ke Boleh Boleh, boleh, sir. boleh, sir. boleh sir. Apa yang saya akan buat dalam example 1 ni Adalah apa yang ada dalam muka surat 5 yang atas tu Yang panjang-panjang tu Saya cakap tak semestinya ada SI unit kan Tapi kalau awak tengok nota saya Maksud 5A Dia kata in most cases It's best to use fundamental SI unit In every problem Dia kata in most cases uh, Dia tak cakap pada semua In all cases kan. Dia kata in most cases Dalam fizik ni In most cases uh, Tak semestinya Kena Okay Most lah Most kita akan pakai SI unit Okay So kita tengok soalan example 1 Okay, kita mulakan example 1. So, kita tengok soalan dia. Dia kata The world land speed record is 1,228 km per hour set on October 15, 1997 by Andy Green in the jet engine car trust SSC. Express this this speed. Express this speed in meter per second. Okay, kita nak convert. Sekarang apa kita nak buat? Kita nak convert 1,228 kilometer per hour kepada unitnya meter per second. So apa yang kita nak buat, kita kena darabkan nilai ini 1,228 km per hour dengan conversion factor. So kalau kita tengok kat sini, ada dua unit yang kita nak ubah. Unit yang pertama yang kita nak ubah adalah kilometer. Kilometer kita nak ubah jadi mi, meter. Unit yang kedua kita nak ubah adalah unit hour. Kita nak ubah unit ini jadi se second. Jadi ada dua conversion factor. Kamera kat sini. Ada dua conversion factor ha, dalam soalan ni yang kita nak kena guna. Jadi macam mana kita nak buat? Yang pertama sekali kita tulis 1228 kilometer per hour ini dalam bentuk fraction. Kilometer per hour. 1228 kilometer per hour. Okey. Kemudian barulah kita nak darab dengan conversion factor. So ada berapa conversion factor yang kita nak kena darab? Dua lah. Pasal apa dua tadi? Pasal saya dah cakap ada dua unit yang kita nak ada dua unit yang kita nak ubah. Ah, ha, so kena darab dua conversion factor. Okay. So, yang pertama sekali unit berkaitan dengan kilometer. Kita nak ubah kepada mi meter. Jadi, meter tu memang kat atas lah. Meter per second kita letak kat atas. Kilometer, bawah dia kita letak kilometer. Okay, pasal apa kita letak kilometer ni kat bawah? Kita silangkan dengan kilometer ni. Uh, ini kita silangkan. Nanti kita boleh potong. Unit ni macam, macam, eh. Uh, Kuantiti algebra juga. Kalau atas kilometer, bawah kilometer, kita boleh po potong nanti. Ha, sebab tu kita letak kat bawah. So, itu satu conversion factor. Ha, ini conversion factor yang pertama lah yang ni. Warna biru. Conversion factor yang kedua. Yang berkaitan dengan masa. Kita tak nak unit hour. Kita nak unit eh? second. Okay, pasal awal kita letak kat atas. Saya nak silangkan dengan unit yang asal ni. Saya nak silangkan ni. Ha, uh, ni saya nak silangkan. Supaya boleh boleh kita kan cancel. Yang ni saya silangkan. Supaya boleh kita can cancel kan cancelkan nanti. Bila kita cancelkan nanti, yang tinggal nanti unit dia meter dengan se second sahaja. Okey. Dekat sinilah kita nak masukkan conversion factor. Apa dia conversion factor? Nilai atas dengan bawah ni mesti sama. Saya bagi contoh. Okey. Mesti sama kuantitinya. Saya bagi contoh. Satu kilometer sama dengan berapa meter? Ah. Seribu. Seribu. Seribu meter. seribu meter. Ini basic. Satu kilometer, seribu meter. Ataupun kalau awak hafal tadi dia punya prefix, kilo sama dengan satu darab puluh tiga. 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 Ha, boleh. Jadi kalau awak tengok, bila kita masukkan conversion factor ini, atas dengan bawah sama. Satu kilometer, seribu meter. Macam tu. Okey, satu jam. Ha, awak jangan fikir satu second berapa jam, kan susah. Okey, satu second berapa jam, susahlah nak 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 nak, nak buat kan. Ha, satu jam sama dengan berapa second.

kalau kita tengok unit yang tinggal adalah meter dan juga se second. Okey. So dekat sinilah kita kena tekan kalkulator. Okey. Macam mana cara awak nak tekan kalkulator ni? Ah uh, itu terpulanglah pada awak tapi kalau saya Uh, student dia suka pakai natural apa? Natural view macam ni. 1, 2, 2, 8 darab 1 eksponen 3. Okay. Bahagi dengan 3,600. Ha gitu. Okay. Ada orang keliru yang satu-satu ni nak buat apa? Ha, takkanlah kita nak masukkan dalam kalkulator kita darab 1 bahagi 1 kan? Darab 1 bahagi 1 kita boleh ignore lah. Ha, jadi dapat berapa jawapan? Tiga ratus empat puluh satu Satu satu. Okay. So ada banyak satu satu kat sini kan. Awak boleh ambil dua titik perpuluhan. Tiga ataupun empat. Okay. Tapi dalam kes ini cukup lah. Tiga empat satu eh tadi. Aku dah lupa tadi. Tiga empat satu betul. Tiga empat satu poin satu satu. Okay. Tiga empat satu poin satu. Satu-satu. Jangan lupa unit. Meter per second. Ha, ada budak bertuah. Soalan convert unit. Unit dia tak letak. Aduh. Masalah betul. Ha, unit kena letak. Okay. kotakkan takkan jawapan akhir awak. So itu soalan nombor satu. satu. Okay. Soalan nombor satu. Kilometer per hour. Okay. Kita tengok example tu. So example two The world largest cut diamond is the first star of Africa mounted in the British royal scepter and kept in tower of London oh ini besar ni ya eh? apa nama diamond permata eh? it's volume the volume of the diamond is 30.2 cm3. Okey, kat sini kita dah nampak dah isu dia. Apa beza dengan yang tadi? Beza dengan yang tadi adalah unit kita serang dah ada kuasa 3. Macam mana kita nak convert unit yang ada kuasa 3 ni? 30 cm3. 30 cm3 kita nak tukarkan dalam unit cubic meters. Ah, cubic meters maksudnya meter cube lah. So isu dia sekarang ada kuasa T3. Jadi bila ada kuasa 3 ni, kuasa 3 ni awak kena tengok betul-betul. Jangan tertinggal, jangan silap. Nah, sebab dia ada kuasa 3, dia kita kena ambil kira kuasa 3 tu. Ha, nah, so macam mana kita nak buat? Macam biasa tadi 30 cm3, okey sama dengan 30 cm3. Di sini Di sini cuma ada satu je kuantiti, yakni kuantiti leng sentimeter. Jadi kita cuma perlu darab dengan satu saja conversion factor. Ha, example satu tadi ada dua conversion factor, kilometer kilometer per hour, uh, kilometer dengan hour kan. Dua conversion factor kat situ. Yang ini satu je conversion factor, yang ini sentimeter ni kita tak nak, kita nak tukar kepada meter. Okey, so darab dengan satu saja conversion factor. Okay. So, sentimeter kat bawah lah. Meter dekat. Meter dekat atas. Pasal apa sentimeter kat bawah? Kita nak potong ni nanti. Uh, kita nak potong ni. Okay, apa cacatnya kat sini? Kuasa tiga. So, kalau kuasa tiga, kita jangan lupa kuasa tiga kan juga conversion factor kita. Uh, okay, boleh. Boleh tangkap tak? Lah. Ah, ha, ada Ah, yeah. ha, bagus eh. Follow lagi eh, bagus boleh, eh. Okey. Boleh, sir. Ha, kalau boleh, apa conversion factor ni meter dengan sentimeter ni? Eh. Uh... Sa, sa satu si satu meter satu cm. Boleh, boleh, boleh. Betul, betul, betul. Okey. Betul. 1 meter bersamaan dengan 100 cm. Itu adalah conversion factor yang betul. Ataupun awak boleh guna juga conversion factor 1 cm sama dengan 1 darab 10 kuasa negatif 2 meter. Pasal apa? Awak dah belajar tadi senti sama dengan darab 10 kuasa negatif 2, 2. Itu pun boleh juga awak awak gunakan. Okey, pasal kawan awak dah cadang 1 meter sama dengan 100 cm, kita pakai conversion factor yang tu. Tak ada masalah. Okey, so apa yang berlaku kat sini adalah kuasa 3 tu kita kena buat masuk dalam lah. Okey, so 30 cm Q. Darab Okey, dia akan jadi 1 kuasa 3 meter cube bahagi dengan 100 kuasa 3 sentimeter cube Ah ha, gitu. Okey, 1 1 kuasa 3 ataupun 1 cube sama dengan 1 lah. 1 darab 1, 1 darab 1, 1. So atas tu sebenarnya tak bagi impak pun. Okey. Yang bagi impak dengan pengiraan kita yang bawah ni. So sekarang ni barulah boleh kita potongkan sentimeter sentimeter kub. Okey. So kat sini kalau kita tekan calculator kita akan dapat uh, 30 bahagi dengan 100 cube. Ha, uh, jadi kalau tekan calculator awak akan dapat 3 bahagi berapa ni? 3 bahagi 100,000. Ha uh, ya. Yeah. Dia 3.2. 3 apa tadi? 3 3 darab 10 kuasa Negatif 5. Okey. So kita tuliskan Dalam bentuk. Haa kan saya kata Tadi kita tak Kita tak nak tulis Oh sorry sorry sorry. Saya tersasul-sasul Kita tak nak tulis 0.000 buat banyak kan Haa kita tulis Dalam uh, prefix Yang ni 3 darab 10 Kuasa negatif 5 Unitnya apa? Meter cube. Okey, So itulah Dia Tiga puluh sentimeter cube Sir. Dalam meter cube. Saya salah eh? Apa salah 30. ni? Tiga puluh dua Soalan dia tiga puluh dua La haula wa la quwata illa billahil aliyul azim. Eh, okey Soalan dia tiga puluh Dua jadi nampak tak kat sini <laughs> Saya dah tukar volume dia 30.2 tu 0.2 <laughs> tu awak tambah-tambah sendiri lah. Kalau 30.2 apa jawapan? Haa <laughs> 3.02 darat 3. 10 negatif okay. 5 Haa okey. Haa ah, pandai okey. 30.2. Haa ah, itulah jawapan awak. 30 uh, 3.02 eksponen negatif 5. Okey. So sorry lah saya tak, saya tak betulkan yang atas tadi. Okey. Awak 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 awak, awak, awak. <laughs> awak salin uh, ah, awak awak tulislah yang 30.2 tadi. Okey, terima kasih Teguh. Terima kasih, terima kasih, terima kasih. Saya sendiri pun boleh terlepas pandang benda ni. Okey. Okey, sekarang saya nak dalam masa 10 minit ke 5 minit ah. 5 minit ah, 5 minit. Okey, 5 minit saya nak awak cuba convert satu unit ni. Ni example extra. Tak ada dalam nota. Okay. Sila convertkan unit. Unit apa saya nak convert? Hmm. Uh, 245 gram per centimeter cube convertkan kepada SI unit yang ini kilogram per meter cube. Okay. So yang itu saya bagi awak masa sebentar lima minit. Okay. Kejap lagi kita bincang benda ni. Ada soalan tanya? Saya nak berhenti bercakap. từ ngày mai tại được. Dah siap angkat tangan. Ha, ramai dah angkat tangan tu. Oh. Yang lain macam mana? Okey. Ada lagi yang lain ni? Eh? Belum angkat tangan. Okey, ramai dah angkat tangan. Okey, mantap. Lagi, lagi seminit lagi boleh. <tongan> ah, ada berapa orang kat tangan. Adriana dah angkat tangan lah. Rashdad dah angkat tangan. Rishad angkat tangan. Okay, mantap. Oh, ayuh angkat tangan dah mantap. Ha, yang lain ni. Jangan tidur, jangan tidur. Tiga puluh enam, empat puluh Dua minit lagi yang lain ni tak respon ni Saya tanya yang tak angkat tangan Siapa ni Okay Tak boleh lama-lama sangat kita ada benda lain lagi nak bincang Ni belum lagi masuk dalam syllabus ni ha? Muhammad Mujib Macam mana Muhammad Mujib Dah buat belum Muhammad Mujib Ya, cikgu. Tak dapat jawab akhir ke macam mana? Eh, eh, saya dapat, saya dapat. Oh, tak angkat tangan. Eh, tak, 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 tak. Berapa jawab akhir, Mujib? Uh, 0.245 kilometer. Kilometer? <laughs> uh, kilogram per meter kuasa negatif 3. Kilogram per meter cube Ah, saya ajar kan Okay So ini jawapan mujib. Jadi kita tak tahu betul ke tidak eh, Tak apalah betul ke salah ke Terima kasih ada jawapan akhir Jadi mari kita tengok macam mana kita nak convert unit ini So para pelajar, pelajar semua Kita tengok soalan ni balik Ada dua unit yang kita nak kena convert Unit gram dengan unit Centimeter cube Unit gram kita nak convert kepada unit kilogram. Unit centimeter cube kita nak convert kepada meter meter cube. Jadi ingat bila ada dua unit yang kita nak convert maka kena ada dua conversion factor lah. Okay dekat sini. So di sini kita buat 245 gram per centimeter cube. Okay. Kena darab dengan dua conversion factor. Okay, yang pertama sekali Berkaitan dengan mass ini Gram Kita tak nak So saya silangkan gram Siapa so, saya silangkan gram nah, Nanti kita boleh Kita boleh potong Gram satu dekat atas Gram satu dekat bawah Nanti kita boleh potong Kita nak convertkan kepada unit Kg Itu yang pertama Yang kedua Centimeter eh, cube Ini centimeter lah Ha kita letak kat atas. Okay, kita nak convert kepada unit meter. Jadi dua conversion factor di sini, yang ini kita silangkan. Okay. Cuma yang ingat, saya dah bagi tahu yang sentimeter ni ada cube ni. Ada kuasa tiga. Jadi, apa yang perlu kita buat adalah pada conversion factor yang meter dan sentimeter ni, mesti kita letak kuasa tiga. Mesti kita letak kuasa 3. Okay. So conversion factor satu kilogram sama dengan seribu gram standard lah ataupun satu darab sepuluh kuasa t tiga gram sebab kilo sama dengan satu darab sepuluh kuasa t tiga. Ha, kali ni saya nak pakai satu sentimeter ha, kita dah belajar prefix senti adalah darab sepuluh kuasa negatif dua. So saya tulis satu sentimeter sama dengan 1 darab 10 kuasa negatif 2. 2. ini penggantiannya dulu. Okey. Kemudian barulah saya nak tulis lagi sekali lagi nak bagi awak nampak. Ini je last saya tulis macam ni. Lepas ni saya saya convert unit awak semua dah faham-faham dah apa yang saya buat. Sepatutnya kalau saya daripada apa yang saya dah tulis ke atas ni terus saya dapat jawapan akhir lah. Okey tapi sekadar nak tunjuk je pada awak apa yang berlaku. Okay, so kita ada 1 kilogram bahagi 1 darab 10 kuasa 3 gram. Okay, darab dengan apa yang berlaku kuasa 3 ni kita bawa masuk dalam. 1 kuasa 3 cm3 bahagi, okay. 1 darab 10 kuasa negatif 2, kuasa 3. Ha, dia akan jadi 1 darab 10 kuasa negatif eh, 6. Eh? Okay. Meter cube. Okay. Jadi di sini kalau awak tengok. Gram kita boleh potong. Kita tak nak unit gram. Centimeter cube dah boleh po. potong. So apa yang awak tekan dalam kalkulator? Awak tekan 245 bahagi 1 darab 10 kuasa 3. Okey pasal dia ada kat bawah dia bahagilah kan. Bahagi 1 darab 10 kuasa negatif eh, 6. Unit yang tinggal akhirnya kilogram per meter per meter cube. Okey, sebenarnya saya pun tak tahu jawapan akhir. Nombor tadi pun saya baru saya baru apa? Saya baru saya baru wujudkan. So 245 bahagi 1 eksponen 3 Darab satu eksponen negatif enam. Betul ke jawapan yang ujib? Kita tengok. Okay. Jawapannya dua ratus empat puluh lima ribu. Ataupun kita boleh tulis dalam scientific notation. Okay. Kita boleh tulis dalam scientific notation. Sama dengan. Ah ha, ini kalkulator pun satu hal juga. Ada yang tak kerti daripada nombor 24500 ni nak tukar jadi scientific notation darab 10 kuasa berapa? Tak kerti. Tekan shift, tekan ENG ni. Okey, so kita akan dapat 0.245 darab 10 kuasa 6. Saya biasanya akan tulis sama dengan 2.45 darab 10 kuasa 5 kilogram per meter cube. Okey jawapan saya. Ada yang saya salah ke? Ada komen yang lain? Betul, betul. Betul eh? Betul. Betul. Awak betul ke saya yang betul tu? Saya <laughs> <laughs> betul. <laughs> okay. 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 Uh, penatnya. Nak rehat Ya? Uh? Nah. Rehat je lah. Ha? Kita rehat jelah 5 minit. Awak boleh pergi toilet ke pergi mana ke? Baik, sir. Pergi minum ke kejap, 5 minit dalam 9 suku kita mula balik. Okey, sir. Okey, 9 okay, suku okay. boleh saya pun nak toilet break apa semua. Eh?